嗨，这里是蔡凯，这里是白银。然后今天是我哥哥的注册日子，双11。对。然后这位就是我哥哥要结婚了，他要注册了，就拍一下他的过程。几号吗？5号。所以还要再查。A few inches later. A few moments later. Baca teks dalam bahasa Malaysia. Jika ada soalan saya tanyakan boleh jawab setuju atau tidak setuju ya. Jadi pengantin lelaki dan perempuan sila berdiri, angkat tangan kanan. Adakah saya difahamkan bahawa kamu HUAWEI dan kamu WU berada di sini atas kemahuan bebas kamu sendiri bagi maksud hendak menjadi suami dan isteri? Setuju? Setuju. Maka ketahuilah bahawa dengan pengupacaraan perkahwinan kamu di hadapan saksi-saksi yang hadir di sini mengikut undang-undang, kamu bersetuju diperkahwinkan dengan sah di sisi undang-undang selama hidup antara satu sama lain, dan bahawa perkahwinan ini tidak boleh dibubarkan dalam masa hayat kamu kecuali dengan satu hukuman yang sah dari mahkamah. Dan jika salah seorang daripada kamu dalam masa hayat yang seorang lagi berkahwin dengan seorang lain, walau bagaimanapun dan di mana jua pun diupacarakan perkahwinan itu, semasa perkahwinan ini masih berterusan, maka kamu dengan itu akan melakukan suatu kesalahan terhadap undang-undang. Faham ya? Adakah kamu HUAWEI setuju mengambil WU sebagai isteri yang sah? Setuju. Adakah kamu WU setuju mengambil HUAWEI sebagai suami yang sah? Setuju. Dan ya, dengan ini saya mengisytiharkan kamu berdua sebagai pasangan suami isteri yang sah mengikut undang-undang. Silakan.
salam cincin. Suami salam untuk isteri dulu ya. Oh my god, yang ini. 大概就是一双就是对啊，会耶，还是很熟哎。 Sweet tak suami? 对啊。没有你瘦啊，不错。 Okey, itu saja. Jadi pencari dah selesai. Kalau nak bergambar 5 minit boleh bergambar dulu. Nanti keluar balik kita cari. Dan keluar pastikan jangan alihkan kursi dan jangan buang sampah dalam ni lah. Tanya ya.